Oh, dia jumpa sipu lah, sipu babi kat tangan dia. Ha. Tengok. Masya Allah, tak apa ke ni? Hera, hey. Tak beracun ke Hera? Buang, buang, buang. Okey, macam biasalah. Layan si Hera ni yang masih lagi culas. Hera perlu dijinakkan pada setiap masa. Oh, petai dia beri petai. Ulam petai. Oh, makan petai. Nak budu ke Hera? Ha? Kenapa awak buang? Hera? Hera? Kita hari ni pakcik letak dia atas pokok. Pokok ceri. Sebelum ni nak letak bimbai sebab banyak kerengga. Rupanya kerengga ni dia makan ya. Dia buai kepala, tengok dia bagi badai dengan tu. Si Hera akan makan. Tak dia tak duduk dia sekali. Buas, buas. Tengok turun naik, turun naik. Emak pakcik main dengan dia. Hera. Tapi sayang buah ceri tak ada. Kalau buah ada lagi. Lagi power lah. Belum lagi berbunga. Belum lagi berbunga. Sebab baru lepas hujan. Sebab semua jenis spesies beruk ni, moyik ke, lotong ke, kera ke, si amang ke, memang dia suka buah ceri sebab rasanya manis. Oh lama. Happy nampak. Dapat bergayut kat pokok. Hera. Ah, roti, roti, roti. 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 Roti ni kalau bagi kat dia, dia tak nak kalau tak ada kaya ataupun jam. Dia akan buai tengok. Dia tak layan pun kalau roti kosong macam ni. Dia biar pakcik je lah makan. Alamak, cantik ah. Cantik, cantik. Cantik. Dia nampak takut lah sebab bunyi motor. Motor jiran sebelah. Bagi petai memang layan. Ini tahu kak isteri pakcik, pakcik bagi petai ni ingat. Kena malu pakcik ni. Wow. Petai dah lah mahal. Walah jatuh pula. Diam. Diam. Okey. Makan relax-relax. Tak elok makan sambil berjalan. Dengan dia lepak elok gitu. Okey. Ra, tengok sini. Tengok sini. Sedang asyik memakan petai. Best. Bau semacam je. Baik, tak ada gewel lagi. Oh. Ada
kalau era ada power, larilah makan petai. Gigi tak kosong. Kencing, hancing. Alamak, cantik. Wah. Dia ambil balik petai. Power lah. Dia jumpa siput lah. Siput babi kat tangan tu. Oh. Tengok. Masya Allah, tak apa ke ni? Hera, tak beracun ke Hera? Buang, buang, buang. Dia jumpa siput babi. Ada siput babi kat tangan dia. Menjilat dia. Bahayalah. Siput babi tu beracun. Hera. Aduh, buang, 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 buang. Buang. Menjilat. Ada semut. Ada jumpa sarang semut dekat pokok. Palas. Semut lagi. Siput babi lagi kat tangan. Ria lah. Ria lah kau, Hera. Nanti sakit perut aku tak tahu. Siput babi. Semut okey. Semut kerengga. Siput babi ni. Betul ke siput babi ni? Tengok-tengok. Ke siput apa lah. Minta apa-apa. Bagi roti tak nak. Bagi nasi tak nak. Bagi roti cana pun tak nak hari ni. Semalam melatak roti cana sampai 3 biji. Hari ni dah tak nak. Mantap lah, Hera. Hera. Hera.